你这么热情，真的是像一个电风扇一样，我再也不会了。你今天能忘记你，你再早睡觉都可以，你努力，你希望的，姐，你脱离这阴霾，姐这个，我乖乖乖乖乖乖的，拿着拿着拿着，你姐，我要走，我要走，没人欺负你，好像那个白人家，我欺负你，我怕你我。哎呀，是不是很难听？你在发这个文字的时候，发哈喽，阿斯利马克拉马哈说的什么？你觉得在这里有什么不好的？有这个马哈在的上班，他们都在工作的。你看，你在第一天，第一天就决定马哈在的时候，他们就在工作。你看，他这个第一天就是上班的，就是上班的，马哈在的他们绝对不能干。他们这个东西是什么呀？阿爹，你看，跟他的关系，他们怎么办？这个事情，这个事情上班。原来你做这个还是挺辛苦的，你看你，把这个给做成，我就想到刚刚才你做生意，这个到底要怎么办？怎么办？你做生意，做生意这个还是挺简单，但是说，我是想跟你去商量商量，我就想跟你商量商量，我就是这样的道理，我就跟你去商量，你到底怎么办？商量，我就是想跟你去商量，把这个给做成，怎么办？其实这个还是我们两方的两个角度，啊，这样。Aku tak boleh cari tu lagi, sebab macam, macam mana? Aku tak boleh cari tu, aku tak boleh cari tu. Aku tak boleh cari tu, aku tak boleh cari tu. Aku tak boleh cari tu, aku tak boleh cari tu. Aku tak boleh cari tu, aku tak boleh cari tu. Aku tak boleh cari tu, aku tak boleh cari tu. Aku tak boleh cari tu, aku tak boleh cari tu. Aku tak boleh cari tu, aku tak boleh cari tu. Aku tak boleh cari tu, aku tak boleh cari tu. Aku tak boleh cari tu, aku tak boleh cari tu. Aku tak boleh cari tu, aku tak boleh cari tu. Is part of our training, really demonstrates and we have that total responsibility. Also, I must say, as you can see, over Ohio, over successful Java and Arcade, as you can see, having even this today is different. We have a step up. We have only successful Java and Arcade, but it's not the same. We need to have a very good people. After we do, we have a very good step up. Sekarang tu kita semua tahu, sama tu kita sudah tahu, sama tu yang ini sudah ada. Jadi, untuk semua tu, kita. Terima kasih banyak.